Baik, kita mulakan Suratul Ankabut, ya, ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nas, dan di antara manusia. Man, ada orang yang yaqulu, ia berkata, amanna, telah beriman kami, billahi, dengan Allah, faiza, maka apabila uzia, telah disakiti ia, fillah, pada jalan Allah, jalan dan bracket, ya. Ja'ala, telah menjadikan ia, fitnatan, telah menjadikan ia fitnatan, akan fitnah, annas, manusia, ka'azabillah, seperti azab Allah, walain, dan demi jika ja'a, telah datang ia, nasrun, pertolongan, min rabbika, daripada Tuhan engkau, la yaqulunna, nescaya mereka mesti berkata, inna, sesungguhnya kami, kunna, adalah kami, ma'allah, ma'akum, bersama kamu, awalaisa, dan adakah tidak, Allahu, Allah, bi'a'lama, lebih mengetahui, bima, dengan apa yang, fi suduri, dalam dada-dada, al-alamin, sekalian alam. Dalam bracket, makhluk. Baik, saya masuk mula, ya. Wa minan nas, dan di antara manusia. Artinya bukan seluruh manusia, di antara manusia. Mayakulu, ada orang yang ia berkata, amanna billah, telah beriman kami dengan Allah. Faiza uzia fillah, maka apabila telah disakiti ia pada jalan Allah. Disakiti mananya? Ya, diganggu, terganggu pada jalan Allah. Ja'ala fitnatan nasi ka'azabillah, telah menjadikan ia fitnah manusia, atau kita katakan cobaan manusia, seperti azab Allah.
Contohnya, seseorang itu ya asal mula beriman dengan Allah. Setelah ya teruji sedikit pada perjalanan dia di jalan Allah ini, dia merasakan hujan itu sesuatu yang paling getir buatnya. Contohnya, ya kita katakan, ya dia seorang yang beriman, dia seorang yang dikatakan ya telah menjaga kehormatan, dan dia seorang yang dikatakan tahfiz. Contohlah, ya setelah kecewa ya dalam percintaan atau perkahwinan, ya lalu ya dia telah putus asa, seolah-olah ya azab itu sangat besar buat dia, sehingga dia tidak boleh nak terima kenyataan ya sebagai seorang Islam, ya dan dia sanggup ya mencela-cela Islam atau memaki-maki Islam, ya oleh kerana ya terkena cubaan sedikit daripada itu. Di sinilah pentingnya ilmu dan kepahaman. Kadang ada ilmu tapi tak faham dengan ilmu itu, ya jadinya macam itulah. Ya bila diuji sedikit akan mencela Allah, akan memaki Allah, ya kita ya hindarkan daripada hal itu. Sebenarnya inilah ayatnya yang memberitahu, bila dicuba sedikit ya pada jalan Allah, ya dia rasakan hujan itu ya seolah-olah dah dalam neraka. Padahal neraka Allah itu lebih teruk, lebih dahsyat daripada apa yang teruji di dunia ini, ya. Sanggup murtad pun boleh, ya. Sanggup memuliakan agama lain pun boleh daripada agama sendiri. Macam itulah. Walain ja'a nasrum min rabbika, dan jika telah datang ia oleh pertolongan daripada Tuhan engkau, layakulunna, nescaya mereka mesti berkata, inna kunna ma'akum, sesungguhnya kami adalah kami bersama kamu. Ya seandainya dalam beriman itu tak pernah kena ujian, ya senang sahaja, ya jadi ya di situ ya mereka akan merasakan bahawa ya agama itu nikmat buat dia, kawan-kawan juga nikmat buat dia, ya. Ini sebaliknya. Tapi bila kena ujian, ya dia akan mencaci maki. Apalagi agama ataupun Allah sendiri pun sanggup dicaci. Inilah perangai manusia di antara manusia. Ya Allah katakan, awalaysallahu bi'alama bima fi suduril alamin, dan adakah tidak Allah lebih mengetahui dengan apa yang dalam dada-dada sekalian alam. Maknanya dengan Allah tidak mengetahui segala apa yang ada dalam hati-hati makhluk ini. Ya Allah tahu, ya. Itulah ya, di antara manusia demikian, ya. Baik, kita sambung lagi ayat yang seterusnya. Walaya'lamanna. Ya, ayat-ayat sebegini kita kena ingat, ya, ini kata fi'il mudhari' muakkad, ya. Tadi kita pun jumpa pada ayat atas, layakulunna, nescaya mereka mesti berkata, ya. Di sini sebab tak ada perkataan huruf jazam, huruf syarat di awal, jadi kita boleh terjemahkan begini. Walaya'lamanna, lam tu dengan makna sungguh, ya. Dan sungguh ia mesti mengetahui. Ini namanya mudhari' muakkad. Nak kenal jamak dengan mufrad, tengok pada perkataan akhir tu manna, pada atas man. Manna itu maknanya mufrad. Ia mesti mengetahui. Kalau jamak, ya dia bagi dhammah, munna, bagi depan, munna bagi depan, ya. Jadi maknanya mereka mesti mengetahui. Itu nak mengenal jamak dengan mufrad bila berjumpa dengan mudhari' muakkad.
Sebab itu ayat yang ke-10 dia punya hujung bunyi depan. Yaquluna lunna. Itu makna mereka. Kalau lanna pada atas ia. Itu nak kenal ya, mudhari' muakkad mufrad ataupun jamak. Baik, kita teruskan. Walayak lamanna, dan sungguh ia mesti mengetahui. Allahu oleh Allah. Allazina, akan orang-orang yang amanu, telah beriman mereka. Walayak lamanna, dan sungguh ia mesti mengetahui. Al-munafikin, akan orang-orang munafik. Semak semula. Allah menggunakan bahasa fi'il mudhari' muakkad. Artinya, ya benar-benar ya Allah mengetahui. Wala ya'lamannallahu allazina amanu, dan sungguh ia mesti mengetahui oleh Allah akan orang-orang yang telah beriman mereka. Siapa yang benar-benar ya beriman, ya, yang benar imannya, ya Allah tahu. Wala ya'lamannal munafikin, dan sungguh ia mesti mengetahui akan orang-orang yang munafik. Beriman hanya berpura-pura. Kadang masuk Islam kononnya senang nak dapatkan tanah, dia pun masuklah Islam. Ya. Tapi bila dia minta tanah ya, pada pihak yang berwajib, dia tak dapat. Maka dia pun kecewa. Dan dia pun murtad balik. Ini ya adalah ciri-ciri ya iman munafik. Hanya berpura-pura saja. Ya. Pada zahirnya nampak dia beriman. Ya, dia masuk Islam. Tapi hakikatnya bila sesuatu yang ditarget tak dapat, maka dia pun murtad balik. Ataupun ya dia tidak tukar agama Islam. Ya, tapi dia hidup ya sehidup sebagai bukan orang Islam. Ya, hanya Islam itu bila masa-masa ada yang boleh menyebabkan dia ada lorong kesenangan di situ. Dia baru dia gunakan, oh saya mualaf, ya saya baru masuk Islam. Nah, dia akan gunakan. Ya, tapi hakikatnya kehidupannya dia bukan sebagai orang Muslim. Allah tahu. Ya, itu maknanya Allah tahu. Baik. Teruskan lagi ayat yang ke-12. Wa qala, dan telah berkata ia, allazina, oleh orang-orang yang kafaru, telah kafir mereka, lillazina, kepada orang-orang yang amanu, telah beriman mereka, ittabi'u, ikutlah olehmu, sabilana, akan jalan kami, wal nahmil, dan sungguh kami pikul. Kalau kita nak terjemahkan lam tu amar, hendaklah kami pikul, tak kena. Jadi kita kena cari bahasa yang lebih kepada ayat. Jadi kita terjemahkan dan sungguh kami pikul. Ya. Khotoyakum, akan kesalahan-kesalahan kamu. Wa mahum, dan tiada mereka, bihamilina, orang-orang yang memikul,
min khotoyakum, daripada kesalahan-kesalahan mereka. Min syai'in, daripada sesuatu. Innahum, bahawasanya mereka, lakazibun, sungguh orang-orang yang berdusta. Baik, saya mak semula. Wa qala allazina kafaru, dan telah berkata ia oleh orang-orang yang telah kafir mereka, lillazina amanu, kepada orang-orang yang telah beriman mereka, ittabi'u sabilana, ikutlah olehmu jalan kami. Jalan kami di sini maknanya lah agama kami. Dia pujuk orang beriman, ya, supaya ikut agama mereka yang musyrik. Ya. Dia janji apa? Wal nahmil khotoyakum, dan sungguh kami pikul akan kesalahan-kesalahan kamu. Atau yang dimaksudkan kesalahan di sini ialah dosa. Ya, kami sanggup pikul dosa-dosa kami. Kata Allah, wa ma hum bihamilina min khotoyakum, dan tiada mereka orang-orang yang memikul daripada kesalahan-kesalahan mereka ataupun dosa-dosa mereka, min syai'in, daripada sesuatu. Atau kita bahasakan min syai'in, sedikit pun. Ya, mereka tidak akan, ya, pikul. Innahum lakazibun, bahawasanya mereka sungguh orang-orang yang berdusta. Jadi kita kena ingatlah, ya, kalau ajaran-ajaran yang mengatakan tak apa, tuan guru kita tanggung, ya, kalau dikatakan tuan guru kita akan tanggung dosa kita, ya, apa kesalahan kita nanti tuan guru akan tanggung. Kalau seandainya, ya, ada, ya, golongan-golongan yang mendakwa bahawa, ya, mereka boleh tanggung dosa, ya, janganlah kita percaya. Dia punya dosa pun tidak tertanggung di sisi Allah, lagi dia nak menanggung dosa kita. Sebenarnya kita sendirilah yang akan menanggung, ya, dosa kita kalau kita mengikut kesesatan mereka. Ya. Jangan katakan kita ni terlepas, ya, daripada dosa. Kononnya, ya, guru-guru kita tanggung, syekh-syekh kita tanggung dosa kita. Ya. Kesalahan apa pun yang berlaku, ya, akan ditanggung oleh, ya, tuan guru kita. Ini jaga-jaga sikit. Ini, ya, adalah di antara jalan-jalan kesesatan. Ya. Perhatikanlah bahawa ayat ini sendiri pun mengatakan mereka sendiri pun tak tertanggung dengan dosa mereka, apalagi nak menanggung dosa orang lain. Ya. Jawabnya, kitalah yang akan menanggung dosa kita nanti, ya, kalau kita ikut kesesatan mereka. Sebab Allah telah memberikan akal fikiran kepada kita, memberikan panca indera kepada kita, ya, tapi kita masih juga mengikut kesesatan, sedangkan kita dah nampak jalan kebenaran. Itu, ya, sesuatu yang tidak dapat kita nak buat alasan di depan Allah. Ya. Dalam surah apa? Surah Isra, ya. Ya. Pendengaranmu, penglihatanmu, ya, akan ditanya. Ya. Semua akan ditanya. Inna sam'a wal basara wal afidah kana mas'ula. Sesungguhnya pendengaran kamu, penglihatan kamu, dan hati kamu, ya, akan ditanya. Ya. Baik, kita sambung lagi ayat seterusnya. Innahum lakazibun, ujung ayat tadi, ya, bahawasanya mereka sungguh orang-orang yang berdusta. Tapi dia tak nampak yang dia, ya, yang dia berdusta, yang kita ni terpesona, ya, dengan jalan itu. Tapi hakikatnya,
ya dia sudah berdusta, ya, berpura-pura di depan kita, kononnya dia menanggung dosa kita. Macam tu. Baik, ya. Ayat yang ke-13, ya, kita teruskan. Walayah milunna. Banyak kita jumpa fi'il mudhari' muakkad seperti ini, ya. Jadi dalam menterjemahkan tu, lam tu kita terjemahkan makna sungguh. Fi'il mudhari' tu kita kena terjemahan mesti. Ya, mesti. Jadi dan sungguh mereka ke ia. Di sini mereka sebab baris depan lunna. Itu tanda jamak. Kalau mufrad lanna. Ya. Ini lunna. Jadi dan sungguh mereka, ya, mesti pikul. Dan sungguh mereka mesti pikul asqalahum akan bebanan-bebanan mereka. Wa asqalah, dan bebanan-bebanan. Ma'a, bersama, asqalihim, bebanan-bebanan mereka. Walayus alunna, dan sungguh mereka mesti ditanya. Ini juga fi'il mudhari' muakkad, ya. Jamak, ya, lunna. Dan sungguh mereka mesti ditanya yaumal qiyamah, pada hari kiamat. Amma, dari apa yang kanu, adalah mereka, yaftarun, mereka ada-adakan. Wala yahmilunna asqalahum wa asqalah ma'asqalihim. Semak semula ayat 13. Dan sungguh mereka mesti memikul akan bebanan-bebanan mereka. Wa asqalah, dan bebanan-bebanan ma'asqalihim, bersama bebanan-bebanan mereka. Orang yang menyesatkan, dia akan memikul dosa dia. Dan dosa orang yang disesatkan. Bukan maknanya orang yang disesatkan tadi, dia tak menanggung dosa. Dia pun menanggung dosa kerana mengikuti kesesatan. Tapi dia tidak terlepas. Bukan maknanya, ya, ni ditanggung oleh guru kita. Ya, tak. Ya, guru kita dia menanggung dosa dia bersama dosa orang yang disesatkan. Tapi orang yang disesatkan juga menanggung dosa sendiri. Ya, kerana kenapa mengikut kesesatan mereka. Ya. Bukan maknanya orang yang disesatkan bersih, tak ada dosa sebab ditanggung. Salah tafsirannya. Ya. Wala yus'alunna yaumal qiyamah, dan sungguh mereka mesti ditanya yaumal qiyamah, pada hari kiamat, amma kanu yaftarun, dari apa yang adalah mereka ada-adakan. Ya. Jadi, ya, agama-agama yang diada-adakan, yang direka-reka, ya, mereka akan bertanggung jawab, ditanya oleh Allah SWT pada hari kiamat kelak. Ya. Dalam, ya, di antara tarekat-tarekat ini ada, ya, ajaran-ajaran yang dikatakan bersuluh. Ya, alasan bersuluh ni kononnya Nabi dulu di Gua Hira bersendirian, mengasingkan daripada manusia. Ya, jadi, ya, itulah, ya, alasan mereka gunakan, ya, bersuluh itu. Terkadang mereka mewajibkan bersuluh itu. Ya, kalau tak bersuluh, artinya orang itu, ya, tidak, ya, ambil sign kontrak untuk mati. Jadi kalau dah bersuluh, artinya seorang itu dah sign kontrak
sanggup mati bila-bila. Sudah sign kontrak, ibaratnya macam itu. Ya. Tapi dulu bersuluk ini, ya, ceritanya bahawa bersuluk ni, ya, seseorang itu masuk, ya, dalam, ya, dia tidur masuk dalam kelambu seorang diri, ya, dan memakai seperti pakaian kafan, ya, seperti pakaian kafan. Jadi dia bermalam, ya, di situ sendirian, dan seolah-olah ia duduk di dalam kubur, ya, selama beberapa hari, ya, bersuluk di situ. Jadi, ya, di situ, ya, dah kita nampak, ya, satu perbuatan dulu bersuluk. Mereka tidak, kalau lelaki, mereka tidak berjumaat, ya. Jadi lebih utama bersuluk tu daripada Jumaat. Dan nampak kesalahan di situ, ya. Yang kedua, ya, apa yang terjadi, ya, ketika bersuluk tadi, ya, tidak boleh diceritakan di luar. Jadi mana-mana yang perempuan ini, ya, maka jadi mangsa kepada tuan guru. Jadi apa yang terjadi dalam kelambu tadi, maknanya, ya, tidak boleh dicerita di luar. Jadi, ya, pendek kata, penuh dengan kemaksiatan. Ya, penuhlah orang jadi mangsa, ya, kepada guru-guru yang menyesatkan ini. Jadi orang terpesona dengan jalan alasan untuk mendekatkan diri kepada Tuhan. Tapi hakikatnya semua jadi mangsa kepada, ya, tuan-tuan guru penyesat ini. Inilah, ya, salah satu daripada asal suluk. Ya, yang jadi mangsa biasa perempuan lah kalau masuk suluk, ya. Yang jadi mangsa, ya, kepada guru-guru yang penyesat ini. Jadi alasannya, ya, dia sudah tidak berdosa lagi. Dia boleh lakukan apa saja, ya, sebab dosa sudah terangkat. Jadi, ya, jangan terikut hal ini. Kerana apa? Ya, yang menyesatkan lebih besar dosanya daripada yang disesatkan. Bukan maknanya yang disesatkan yang akan masuk syurga. Tidak. Dia akan masuk neraka juga bersama, ya, orang-orang yang diikut. Ya. Sama-sama masuk neraka dan masing-masing akan laknat melaknat, ya, atau sumpah menyumpah. Baik, ya, kita teruskan lagi ayat yang ke-14. Walaqad, dan demi sesungguhnya, arsalna, telah kami utuskan, Nuhan, akan Nuh, ila qaumihi, kepada kaumnya. Fala bisa, maka telah tinggal ia. Maka telah tinggal ia. Fihim, pada mereka, alfa sanatin, 1000 tahun, illa khamsin, kurang 50, aman, tahun. Illa ni sini bukan makna melainkan atau kecuali, ya. Biasa illa ni digunakan untuk hitungan, ya, contoh dalam perkiraan jam, ya. Contohnya, ya, as-sa'atu salasa ila asyara, ya, pukul, jam, ya,
10 kurang jam 5 contoh kurang 10. Ya. Jam 3 kurang 10. 10 tu 10 minit. Jadi dia gunakan illah. Ya. Jadi perkataan illah untuk depannya huruf tak mesti semua makna melainkan ya. Dengan makna kurang. Jadi kurang 50 tahun ya. Fa'khaza maka telah mengenai ia. Fa'khazahum sekali, maka telah mengenai ia akan mereka. Maka telah mengenai ia akan mereka. Tufan oleh Taufan. Kita sebut Taufan. Arabnya Tufan. Wahum walhal mereka zalimun, orang-orang yang zalim. Baik, saya masuk mula. Walaqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Dan demi sungguhnya telah kami utuskan akan Nuh kepada kaumnya. Kaumnya ni dikatakan sebagai Bani Rashid. Rashid ini salah satu raja. Jadi kaumnya disebut sebagai Bani Rashid. Ya. Jadi keturunan tu disebut sebagai Bani Rashid. Jadi ya, kerana raja tu ya, Rashid tu salah nama raja masa itu. Ya. Jadi sebutlah Bani Rashid. Dan ya, Nabi Nuh tinggal bersama mereka fala bisa, maka telah tinggal ia fihim pada mereka alfasana ila khamsina amah. Ya, 1000 tahun kurang 50 tahun. Jadi bahasa dia macam itulah. Maknanya umur dia 950 tahun. Ya. Nabi Nuh. Itu dikatakan kurang 50 tahun 1000. Tapi dia tak sebut alfasanah. Dia tak sebut macam tu. Alfasanah illa khamsina amah. 1000 tahun kurang 50 tahun. Ya. Fa'khazahumul tufan. Maka telah mengenai ia akan mereka oleh taufan. Taufan yang melanda kepada mereka sehingga ya, air ya, naik mendadak begitu tinggi. Dengan keadaan ombak yang besar. Ya. Wahum zalimun. Walhal mereka kaumnya adalah orang-orang yang zalim. Dia tidak mau mengikuti ajaran Nabi Nuh AS. Bahkan Nabi Nuh diperlekehkan oleh mereka. Ya. Jadi Nabi Nuh adalah Nabi yang masih awal lagi dalam abad kemanusiaan. Sebab bila kita sebut saja Nabi Adam, Nabi Idris, Nabi Nuh. Ya, Adam, Idris, Nuh. Jadi awal sangat ya, perkembangan manusia di muka bumi ini. Dan zaman Nabi Nuh ni lah manusia ya ditenggelamkan, melainkan dalam kapal. Yang dalam kapal ni lah yang berkembang biak lagi. Ya, seterusnya. Ya, menjadi ya umat sampailah ya, penuh alam ini. Ya. Bayangkanlah masa itu masih luas dunia. Tak ramai orang. Maka umur panjang-panjang seperti 950 tahun. Ya, tak ada masalah. Ya. Sebab alam ni masih luas. Seorang ya boleh memiliki ya 3 padang bola contohnya. Dia punya tempat tinggalnya. Ya. Satu keluarga 3 padang bola tempat tinggalnya. Tak ada masalah. Dunia luas. Ya. Hanya kita sekarang ni ya, saiz dia kecil, tapi anggota badan ya, pemikirannya ya, terkadang lebih tajam daripada orang-orang dulu yang besar-besar. Ya. Walaupun kecil, manusia ya, dia boleh membina bangunan ya, beratus-ratus tingkat. Ya. Jadi dengan adanya anggota badan dan juga ya, akalnya yang tajam. Ya. Hanya saiz saja kecil. Ya.
Allah kan maha mengetahui. Ya, kalau saiz besar, kita nak duduk mana? Semua kereta besar-besar, jalan besar-besar, rumah besar-besar. Jadi nak duduk mana? Dah tak ada tempat dah. Habis, kalau dah semua besar, kubur pun besar. Ya? Nak kuburkan orang pun tak ada tempat dah. Jadi, iaitu Allah maha mengetahui. Ya, sebab itu, ya, makin lama kadang manusia bersaiz kecil. Tapi kecilnya, ya, sama dengan, ya, akal, ya, mereka yang dulu besar-besar. Ya. Tapi akibatnya kaum Nabi Nuh ni, ya, Allah telah hapuskan. Ya. Sehinggalah yang tinggal yang beriman, yang dalam safinah. Ya, baik, satu ayat lagi, ya. Fa'anjainahu, maka telah kami selamatkan akannya. Maka telah kami selamatkan akannya. Wa ashabas safinah, dan, ya, penghuni kapal. Dan penghuni kapal. Wa ja'alnaha, dan telah kami jadikan akannya ayatan, satu tanda, lil alamin, bagi sekalian alam. Semak semula. Fanjainahu washabas safinah, dan telah kami selamatkan akannya. Nya tu balik kepada Nabi Nuh. Dan penghuni safinah, penghuni kapal, ya, yang mana bersama dengan Nabi Nuh dalam kapal itulah yang selamat. Wajalnaha ayatan lil alamin, dan telah kami jadikan akannya satu tanda, ya, bagi sekalian alam. Ya, mana, ya, cerita Nabi Nuh ini, ya, hendaklah dijadikan sebagai satu, ya, tauladan, pengajaran buat manusia-manusia yang kufur. Ya. Apa jadi kepada mereka? Ya, Allah telah hapuskan dan Allah telah selamatkan orang yang beriman. Baik, kita sambung dengan pelajaran, ya, sorof. Kita buat semakan pelajaran sorof kita. Cuba semak kita pelajaran sorof kita. Hari itu bab apa? Ini kejap, ya, saya buka. Kejap. Boleh buka mic, ya. Bab apa hari itu? Kumasi ke? Rubai lagi. Apa latihan dia? Bab rubai. Aslaha dengan akbaro. Aksaro, saro, ya, okey, aksaro. Okey, kita buat dulu. Akbaro. Alif kabaro ke? Oh, kafaro. Akfaro. Okey, kafaro. Jadi akfaro. Okey. Kita buat aslaha dulu. Ya, wazan untuk rubai, ya, aslaha. Aslaha mudhari'nya apa? Yuslihu, masdarnya islahan. Ya. Aslaha yuslihu islahan. Amar, aslih, nahi, la tuslih, isim fa'il, muslihun, isim maf'ul, muslahun. Wazan 2, ada sabdu tengah. Oh, sambung, ya? Okey. Lupa tu. Baik, sambung madhi majhul dengan mudhari' majhul pula. Ada 2 lagi. Jadi, kalau madhi majhul, aslaha, usliha.
Usliha. Mudhari' majhul yuslahu. Usliha dengan yuslahu. Okey, wazan 2 sallaha. Mudhari'nya yusallihu, masdar taslihan. Ini taslihan. Amar sallih, nahi la tusallih, isim fa'il musallihun. Ada sabdu ya? Musallihun, isim maf'ul musallahun. Madi majhul sulliha. Ada sabdu ya? Sulliha. Mudhari' majhul yusallahu. Okey. Wazan 3 salaha, panjang. Salaha. Mudhari'nya yusalihu. Masdarnya silahan. Amar soleh, nahi la tusoleh, isim fa'il musolihun, isim maf'ul musolahun, madi majhul sulliha. Suliha. Short wa ya, suliha. Mudhari' majhul yusolahu. Okey, ini untuk aslaha. Yang kedua akfaro. 4 huruf. Akfaro mudhari'nya yukfiru, masdarnya ikfaron. Amar akfir, nahi la tukfir. Isim fa'il mukfirun. Isim maf'ul mukfarun. Madi majhul ukfira. Mudhari' majhul yukfaru. Ini wazan 1. Wazan 2 kaffaro. Mudhari' yukaffiru, masdar takfiran. Fil amar kafir, nahi la tukaffir, isim fa'il mukaffirun, isim maf'ul mukaffarun, madi majhul kuffira, mudhari' majhul yukaffaru. Okey, wazan yang ketiga panjang. Kafaro. Mudhari'nya yukafiru, masdar kifaron. Amar kafir, nahi la tukafir, isim fa'il mukafirun, isim maf'ul mukafarun, madi majhul kufira, mudhari' majhul yukafaru. Baik ya, dalam segi makna ya, untuk nombor 3. Untuk nombor 3, wazan yang nombor 3 ya, kita kena terjemahkan berganda ya. Contohnya sekarang ni aslaha dengan makna telah berbuat baik ia. Jadi kalau kita wazankan dengan nombor 3 ya, salaha. Contohnya salaha ya. Jadi dengan makna telah ya berbuat baik. Jadi makna berganda ya. Nombor 3 tu kena makna berganda. Nombor 1 dengan nombor 2 boleh telah ya berbuat baik ia. Nombor 1 dengan nombor 2 telah berbuat baik ia. Kalau ada wazan 3 telah berbuat baik ia. Kena gandakan macam tu. Ya. Saling berbuat baik pun boleh. Asal dia ada
perlawanan. Ya. Begitu juga dengan mana akfara, dengan mana telah mengkufurkan ia. Ya, telah mengkufurkan ia. Yang nombor 2 pun boleh telah mengkufurkan ia, atau makna telah menghapuskan ia. Tapi kalau nombor 3, kena letak makna berganda. Kalau kufur jadi apa? Kalau kafir, telah kufur mengkufurkan atau telah kafir mengkafirkan ia. Dia punya makna macam tu ya. Yang nombor 3 tu, dia wazan panjang. Kafaro. Kalau wazan-wazan macam tu, ingatkan dia mesti ada perlawanan. Jadi maknanya nombor 3 telah kafir mengkafirkan ia. Ya. Kalau mudhari apa? Telah kafir mengkafirkan ia. Mudhari ia kafir mengkafirkan. Kalau masdar kafir mengkafirkan, itu dah masdar lah tu. Kafir mengkafirkan. Kalau amar, kafir mengkafirkanlah oleh engkau. Nah, tambahlah oleh engkau. Kalau nahi, jangan engkau kafir mengkafirkan. Kalau isim fa'il, tak payah orang. Yang saja. Yang kafir mengkafirkan. Kalau isim maf'ul, yang dikafir-kafirkan. Kalau madi majhul, ada telah. Telah dikafir-kafirkan ia. Telah dikafir-kafirkan ia. Kalau mudhari majhul, ia dikafir-kafirkan. Ia dikafir-kafirkan. Ya. Itu cara memberi makna. Kalau nombor 3 tu maknanya kena letak berganda ya. Nombor 1, nombor 2 sama. Hanya nombor 3 saja tu kena faham. Wazan nombor 3. Okey ya, untuk akan datang kita masuk bab khumasi. Saya akan hantar pada WhatsApp bab khumasi. Dan ingat ya, bab khumasi ni macam rubahi ada 3. Bab khumasi ni ada 5. Ada 5 bentuk, 5 wazan. Tetapi jangan buat nombor 1 jadi 5, nombor 2 jadi 5. Jangan buat macam tu. Contoh nombor 1 untuk nombor 1. Contoh nombor 2 untuk nombor 2. Contoh nombor 3, nombor 3. Macam tu. Jangan 1 buat 5. Macam tadi ni, macam rubai, 1 kita buat 3. Ya. Yang bab khumasi, bab 5, jangan buat macam tu. Nombor 1 untuk nombor 1. Nombor 2 untuk nombor 2. Macam tu. Ya, okey, insya-Allah saya akan hantar nanti. Ya, sekadar ini dulu. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala zalik.